Pagi-pagi Pak Cik dah buat tempura bawang Holland. Jadi mudah je, masukkan potong-potong bawang, masukkan tepung sikit dan goreng. Itu je. Okey, sangat mudah kalau kita nak buat tempura ni. Mudah je, kita dah potong-potong kita punya bawang macam ni kan, besar-besar tak apa. Lepas tu kalau kita nak buka macam ni pun okey. Contohnya kalau kita nak buka macam ni, jadi macam gelang-gelang macam tu kan. Rendam sikit dekat dalam kita punya macam ni, bukan macam ni lah, telur. Telur bagi dia macam ni dan masukkan dekat dalam ni. Masuk dalam ni. Lepas tu kita goreng. Sama lah macam kat kedai. Okay. Lagi senang kita ambil ni, masuk je kat dalam ni. Ha. Settle. Tak payah susah lagi dah. Alright. So, jom kita masak. Masak situ. Yes. Okay, nak masak tempura bawang ni pakai tangan je. Jadinya macam ni. Masuk dekat sini. Jangan risau. Tak ada yang kena minyak ya. Lepas aku masak, dah jadi macam dekat kedai. Macam ala-ala kat KFC gitu eh. Kita punya tempura bawang Holland pun macam ni dah masak, macam dah masak dah ni. Bolehlah kita bertingkit-tingkitkan dia. Lepas tu, tunggu yang lain. Masak bawa masuk macam tu. So, sebenarnya mudah je masak bawang Holland ni. Dan berkhasiat dekat tu. So, nampak? Sedap. Dia akan rangup dan ala-ala macam peria gitu. Tapi dia rangup-rangup lembut gitu. Tempura kita sudah masak. So, pakcik hanya perlu ambil air panas dan masukkan cheese. Dia jadi cheese powder. Jom kita ambil yang besar ni macam ni. Cicah kat sini. Lepas tu masuklah mulut. Bismillahirrahmanirrahim. Rangup kan? Sedap je. Jom makan.